Muhammad Pago. Terima kasih Tuan Ibu Tua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih pada Yang Tua kerana memberikan peluang pada saya untuk membahaskan Belanjawan 2025. Tuan Yang Tua, saya bersyukur melihat data-data ekonomi yang dibentangkan oleh Yang Amat Berhormat Tambun Semasa membentangkan belanjawan 2025 pada hari Jumaat yang lalu, pertumbuhan ekonomi suku kedua 2024 mencapai 5.9%. Pengangguran setakat bulan Ogos 2024 menurun kepada 3.2%. Tahap inflasi pada bulan Ogos 2024 turun pada 1.9%. Jumlah pelaburan yang diluluskan bagi separuh pertama 2024 melonjak kepada 160 bilion. Data-data yang positif ini, tuan-tuan, sepatutnya memberikan kesan yang baik kepada rakyat. Namun kajian-kajian yang dilaksanakan oleh beberapa badan bebas menunjukkan keadaan sebaliknya. Kajian yang dijalankan oleh Malaysian Institute for Economic Research (MIER). Misalnya, mendapati 72% responden terjejas dengan ketara akibat kenaikan kos hari hidup dengan majoriti daripada mereka terpaksa mengurangkan perbelanjaan harian mereka. Kajian ini juga mendapati 99% responden risau dengan masalah kos hari hidup. 96% mengatakan kebimbangan utama mereka adalah berkaitan kenaikan harga barangan runcit dan makanan diikuti penjagaan kesihatan sebanyak 83% dan utiliti 31%. Kajian oleh UNICEF dan UNFPA pula mendapati 80% isi rumah menghadapi kesukaran untuk mencukupkan keperluan asas mereka. Lebih tinggi berbanding 70% semasa pandemik COVID-19. 95% kanak-kanak daripada isi rumah berpendapatan rendah hidup dalam keadaan kemiskinan dengan lebih separuh daripada mereka makan kurang tiga kali sehari. Maksud saya Tuan Ibtu, walaupun kita bangga dengan data-data ekonomi yang telah pun dibentangkan oleh Yang Amat Berhormat Tambun, kita juga mesti melihat realiti di bawah. Adakah data sama dengan realiti? Berdasarkan dapatan-dapatan kajian yang saya sebutkan tadi, balangnya ia tidak sama. Walaupun angka-angka ekonomi menunjukkan tren yang positif, masih ramai rakyat di luar sana yang menderita akibat kenaikan kos sari hidup. Tuan-tuan, rakyat berharap agar kerajaan melakukan sesuatu untuk meringankan bebanan mereka melalui belanjawan ini tetapi apa yang kita lihat dalam belanjawan ini adalah sebaliknya jumlah subsidi dan bantuan sosial dikurangkan sebanyak 14.4% iaitu daripada 61.4 bilion pada tahun 2024 kepada 52.6 bilion pada tahun hadapan subsidi RON 95 juga akan ditarik balik pada pertengahan tahun hadapan kita tahu ini adalah penerusan dasar rasionalisasi subsidi yang sedang dilaksanakan oleh kerajaan sekarang. Persoalannya ialah apa kesannya kepada rakyat. Dalam keadaan rakyat sedang menanggung beban kos sari hidup yang tinggi dan juga harga barang melambung, kerajaan tarik subsidi dan juga naikkan cukai. Kesan langsung daripada tindakan ini ialah harga barang akan menjadi lebih mahal dan beban yang ditanggung oleh rakyat semakin berat. Dengan kadar inflasi dijangka meningkat antara 2 sehingga 3.5% pada tahun hadapan, kerajaan perlu menimbang semula dasar dan cara pelaksanaan rasionalisasi subsidi ini. Jika subsidi petrol 95 ditarik pada tahun hadapan, pastinya akan ditarik pun. Saya pasti kesan berantainya akan dirasai oleh rakyat walaupun kerajaan memberikan jaminan bahawa hanya golongan T15 yang akan membayar lebih tetapi siapakah golongan T15 ini berapa jumlah mereka adakah mereka ini golongan maha kaya dan sebagainya menurut data Jabatan Perangkaan Malaysia mereka yang berpendapatan isi rumah sebanyak 13295 ringgit adalah tergolong dalam kelompok pendapatan 15% tinggi di negara kita. Mereka ini mungkin suami dan isteri yang berpendapatan sekitar RM7,000 sebulan. Mereka bukanlah golongan maha kaya. Dan dengan hutang rumah, hutang kereta, yuran pendidikan anak-anak dan lain-lain tanggungan pendapatan boleh guna ataupun disposable income mereka mungkin tidak seberapa untuk menyerap kenaikan harga petrol jika mereka adalah golongan peniaga dan usahawan kos kenaikan harga petrol yang terpaksa ditanggung mungkin akan dipindahkan kepada pengguna dengan menaikkan harga barang dan perkhidmatan akhirnya yang terjejas dengan penghapusan subsidi petroli bukan hanya golongan T15 tetapi juga golongan B40 dan M40 pada masa yang sama, kerajaan pun belum muktamadkan lagi siapa yang termasuk dalam golongan T15. Apa kriterianya? Berapakah jumlahnya? Jadi tanpa memuktamadkan siapa dan berapa jumlah mereka, bagaimana kita boleh pastikan hanya 15% ataupun 5 juta saja yang akan terjejas. Tuan-tuan, kerajaan telah pun membuat keputusan untuk menaikkan gaji minimum baru kepada RM1,700 mulai Februari 2025. Kenaikan gaji minimum ini ada pro dan kontranya. Di pihak pekerja yang akan menerima manfaat daripada kenaikan gaji, sudah pastilah keputusan ini disambut dengan gembira. Di pihak majikan yang mampu menyerap peringkatan kos upah, keputusan ini tidak akan menjadi masalah bagi mereka. Malah ia mampu meningkatkan nilai pampasan pekerja kepada KDNK. Namun ia akan menjadi masalah jika majikan memindahkan kenaikan kos upah pekerja kepada pengguna. Harga barang dan perkhidmatan sudah pasti akan naik dan sudah pun naik. Semua ini tentunya memberikan kesan pada kuasa pembeli pengguna. Apatah lagi ditambah dengan bebanan kos perbelanjaan yang sedang dirasai rakyat Akibat rasionalisasi subsidi, kenaikan tarif elektrik, air, peningkatan SST dan cukai-cukai yang lain, akhirnya pekerja yang menerima kenaikan gaji ini pun terpaksa berhabis wang untuk menampung peningkatan perbelanjaan harian tuan yang Tua. Justru kenaikan gaji minimum mestilah disokong dengan dasar dan tindakan kawalan harga yang jelas. Tindakan Penguatkuasaan melalui Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011 mestilah diperkasakan supaya sebarang kenaikan yang tidak wajar dikenakan tindakan yang tegas. Penguatkuasaan perlu lebih berkesan dan juga meluas. Dan di samping itu, kerajaan juga mestilah lebih berhati-hati dalam melaksanakan apa-apa dasar yang boleh menyebabkan kesan berantai ke atas kenaikan harga barangan dan perkhidmatan. Selain itu, Yang Dipertua, kerajaan mestilah melihat secara terperinci masalah yang dihadapi oleh syarikat-syarikat kecil yang tidak mampu menampung kenaikan kos operasi syarikat akibat kenaikan, kenaikan kos upah. Ini kerana kesan berantai kenaikan gaji minimum ini adalah besar. Ia bukan sekadar kenaikan kos upah yang terpaksa ditanggung oleh syarikat tetapi juga kos operasi, logistik, inventori dan lain-lain lagi. Pembekal akan menaikkan harga, syarikat pengangkutan akan menaikkan harga, perkhidmatan-perkhidmatan yang biasa digunakan oleh syarikat juga akan naik harga dan saya bimbang akhirnya syarikat-syarikat kecil yang tidak mampu menampung kenaikan kos akan membuang pekerja ataupun syarikat golong tikah. Beberapa hari yang lepas, Tuan Pertua, Media telah melaporkan yuran tadika dan taska seluruh negara dijangka naik antara 20 sehingga 25 peratus tahun depan berikutan kenaikan kadar gaji minimum. Ini kesan serta-merta yang mengakibatkan kenaikan kos operasi bukan saja gaji pekerja malah kenaikan kos bahan mentah, makanan, bahan mengajar, kadar sewa dan utiliti. Situasi ini yang ditua menggambarkan ramai majikan yang sebenarnya tersepit namun terpaksa mengambil langkah untuk menaikkan harga barangan dan perkhidmatan demi kelangsungan operasi perniagaan mereka. Ini bermakna wujud risiko pengusaha kecil yang berdepan kemungkinan menutup operasi mereka sekiranya kos operasi terlalu tinggi untuk ditanggung oleh mereka. Lebih-lebih lagi ramai dalam kalangan pengusaha PMKS ketika ini yang masih bergantung pada sumber pembiayaan dan dasar subsidi kerajaan yang sedia ada. Antara yang paling terkesan tentunya golongan usahawan Bumi Putra dan saya tidak nampak kesungguhan kerajaan dalam nak memastikan golongan Bumi Putra yang terjejas ini dibantu dengan secara yang bersungguh-sungguh. Dan saya khawatir golongan ini akan terus dibelenggu masalah aliran tunai dengan kenakan kos modal dan buruh.